Good afternoon, everyone. Selamat petang semua. I'm Johnson, the moderator of today's online session. Bersama saya adalah Dr. Harwin dari Rawatan Pakar Kanak-Kanak Edah. So, sedikit latar belakang tentang webinar hari ini. Ini adalah collaboration dengan Pusat Rawatan Pakar Kanak-Kanak Edah dan Kocok Pharma. So, topik hari ini adalah sedikit interesting kerana kita akan berbincang dengan food intolerance dan allergy di kalangan kanak-kanak. So we also discuss about what are the symptoms, how we going to manage, and apakah perbezaan food intolerance dengan food allergy, dan bilakah kita kena jumpa doktor jikalau ada symptoms yang serious. And semua topik ini akan discuss dengan semua hari ini oleh doktor. So jika so I think without further ado, please welcome our speaker today, Dr. Harwin. Dr. Harwin, the floor is now yours. You may start sharing. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Okay, hari ini petang ni terima kasih kepada Jason, terima kasih kepada kita punya penganjur bersama iaitu syarikat Kota Pharma yang sudi bersama-sama dengan Pusat Rawatan Pakar Kanak-Kanak Edah untuk saya buat live ni ya, webinar. Okay, so jadi sebenarnya kalau nak cerita kan pasal food allergy ni, memang terlalu ramai yang datang jumpa saya dengan macam-macam cerita, macam-macam story mori the morning glory. So jadi problem dia sekarang ni, kita tak faham sebenarnya kadang-kadang kita datang ni sebenarnya betul-betul allergy kepada food atau allergy kepada ataupun memang allergy kepada environmental factor kan. So jadi kita tak tahu apa sebenarnya yang berlaku pada anak-anak kita ya. So jadi kita nak terangkan sekarang ni, kalau contohnya macam sekarang doktor cerita ada satu kes lah. And doktor cerita beberapa kes, doktor start dengan beberapa kes dulu eh. So jadi contohnya macam kes yang pernah kita jumpa dalam akhir dalam sebelum PKP lah. Ya, ada 10 minggu budak yang umur baby 10 minggu, memang dia berat dia memang turun. All the way turun sampai daripada mula dia 1 bulan tu dia memang turun je berat, dia tak pernah naik. So dia datang tu sebab dengan cerit-berit dah 2 minggu eh. Maksudnya dah umur daripada 8 minggu tu, umur 2 bulan dia dah cerit-berit. Lepas tu mak dia ada tukar susu formula banyak kali. Tukar and tukar. Ni common lah. Common problem mak bila anak ada masalah cerit-berit ke constipation ke, dia mesti akan tukar susu formula kan. Sebab dia pun memang tak breastfeeding dah. Eh. Umur dia lebih kurang dalam 6 minggu tu, dia dah tak breastfeed lagi dah. Eh. Sebab dia dah campur sebenarnya daripada awal. Jadi dia dah tak breastfeed dah. Sebab dia kata anak dia reject breast dia. So jadi dia hanya bagi susu formula sahaja. Eh. So jadi dia dah refer pada dietitian lah. So jadi dekat sini sebenarnya anak tu reject breastfeeding tu, kita tak boleh nak cakap mungkin salah teknik breastfeeding apa benda semua kan. Tapi the problem is when see the doctor, doktor akan cakap oh tukar ni sampai mak dah pening kepala. Eh. So jadi itu antara story dia. Okay, so itu berkenaan dengan gut problem. Eh? Maksudnya dia tak tolerate dengan apa ni lactose ataupun mungkin dia ada masalah eh? Tak tahan dengan cow's milk protein. Okay, so jadi tapi masalahnya budak ni memang tak ada eczema, tak ada apalah. So dan dia memang perut dia memang sentiasa cerit-berit. So ada kemungkinan dia lactose intolerance kita panggil eh. And then another case baru datang hari ni, ini cerita betul eh. So baru datang hari ni umur 7 bulan datang dengan eczema yang teruk sangat, fully breastfeeding tau. Tapi mak dia lepas dia bersalin tu okey lagi. Lepas dia umur 2 bulan kot mak dia dah habis pantang, mak dia tibai semua. So minta maaf to say that dia memang makan semua benda lah. Udang, sotong semua dia dah makan. Dia anak dia naik flare macam tu. Semua keluar kat apa ni eczema dekat muka sampai tak kontrol. So jadi bila kita tengok kat situ kenapa baby yang breastfeeding pun boleh mengalami benda yang sama. So sebab protein dalam susu ibu tu dia ambil eh, contohnya mak makan telur, so dia ada ovo mucot eh. So kalau susu lembu dia ada lactoglobulin. Benda tu boleh masuk dalam susu ibu dan kalau budak tu memang allergic pada benda tu, dia dah sensitize daripada kandungan lagi. So bila dia dah sensitize daripada kandungan, dia akan
bila mak dia dah mula start makan benda tu, dia dah mula, badan dia teringat ya, dia punya immune system dia teringat sebab oh ini benda yang dia tak boleh tahan, sebab daripada mengandung lagi dia dah sensitize, dia dah sensitize pada certain protein yang dia tak boleh terima, dan end up dia akan dapat eczema. Okay, so ini antara story lah. Sebenarnya kalau nak cerita banyak lagi story lain. Okay, so kita bincang pasal food intolerance dan food allergy. Bila kita sebut, mak kata, oh bila jumpa certain orang kata tak boleh makan ni, jangan makan tu, jangan makan ni. Habis apa benda yang boleh makan? So dah pening dah kan? So kalau kita tengok, oh orang bukan main lagi ambil happy food tu, food ni semua kan? Tapi end up kita tak tahu sebab dalam satu food. Contohlah Johnson. Kalau you makan Johnson, kalau you makan something like macam mi mamak sahaja kan? Dalam mamak tu ada apa sebenarnya? Kalau kan, dalam tu ada mungkin udang kan, ada bawang, ada kita kata component food dekat dalam tu. Ada mi daripada tepung kan, kita tepung. So kita bukan tengok pada mi tu, kita tengok pada tepung. Bukan dia allergic pada mi, dia allergic pada tepung. Sebab bila dia makan roti, bila dia allergic pada tepung, dia pun akan mengalami benda yang sama. Contohlah doktor cakap. So dan contohnya macam ada satu patient doktor eczema, dia ingat oh semalam dia ada makan spaghetti aglio olio, dalam tu ada udang. Lepas tu doktor cakap, kita buat allergic test lah kalau nak tahu kan. End up dia bukan allergic pada udang, dia allergic pada garlic. You tahu tak food yang aglio olio tu kan dia penuh dengan garlic. Ya, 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 olive oil. Dia allergic pada garlic. Jadi kita tahu ke dalam satu masakan tu, apa sebenarnya dalam masakan tu yang buat kita allergic? Banyak bahan tu. Apa dia? Banyak bahan yang akan... Ya, banyak bahan dalam tu. Jadi kita tahu ke? Kita tak tahu. Okay, certain orang, dia kata macam ada satu patient tu, dia kata anak dia suka sangat makan banana. Dia ingatkan kalau makan fruit ni, wah best lah kan, vitamin C apa benda semua kan. Tapi end up when we do the study, test, allergy test, he allergic to the banana. Kesian tak? So just, memang macam-macam story lah. Bila dia makan banana, dia akan dapat batuk, cough. So allergy. Dan bila kita punya nenek moyang kita dulu, bila dia cakap, oh tak boleh makan ni panas, tak boleh makan ni sejuk, something like that. So, dia orang macam wrong impression tau, bila seseorang mungkin experience dia, anak dia makan banana, benda tu sejuk nanti boleh batuk, macam tu. Jadi, dia bagi tahu pada cucu dia, anak dia semua, oh ni tak boleh makan sebab sejuk benda ni. Padahal sebenarnya, benda tu terpulang kepada body masing-masing. Kita tak boleh nak cakap based on our experience, then we generalize to other people. Faham eh? Okay, so... Then next, kalau kita sebut pasal food allergy dengan food sensitivity, allergy dengan intolerance ni, dia kedua-duanya adalah division kepada food hypersensitivity. Kita panggil food hypersensitivity terbahagi kepada dua, satu food protein allergy, satu food intolerance. Apa beza kedua ni? Actually, food hypersensitivity disebabkan oleh dia terlalu sensitif. Bila ambil sesuatu benda tu, dia sensitif. So, jadi sensitif tu can be due to allergies. So, bila allergies, it related to immune system. Maksudnya immune system problem. Yeah, so apa yang menjadikan dia immune system problem, kita tak tahu body kita immune modularity problem. Yeah, dia ada some signaling problem dekat dalam kita punya darah tu. Then dia tak boleh terima certain protein tu. Then protein tu, okay. So ada apa ke? Okay, so bila dia tak boleh terima certain protein tu, dia akan jadi berlakunya sistem dalam cascade reaction tu, yeah, dia punya IgE, kita panggil IgE, yeah. IgE tu adalah salah satu daripada antibody alahan. IgE ni adalah benda yang penting yang berlaku yang menyebabkan alahan. So dia menyebabkan reaction, dia akan memanggil mast cell, memanggil semua anti, memanggil semua inflammatory cell untuk menghasilkan keradangan. So jadi keradangan tu di mana? Peradangan tu mungkin di paru-paru, ya, bila dia serang paru-paru, so dia akan jadi asma. Kalau dia serang ke hidung, dia akan jadi apa dia? Guess. Kalau serang ke hidung, jadi allergic rhinosinusitis. Johnson. So jadi bila kita serang pada kulit, yang common sangat in children is eczema. Yeah? So jadi kalau boleh kita kata, dia kalau yang IgE mediated ni biasanya 30 hingga 60 minit selepas makan sesuatu yang kita dah terdah kita alah tu lah. And then signs symptom nanti tunjukkan gambar, boleh jadi mulut dia bengkak, boleh jadi macam kulit dia memang merah-merah naik, ataupun memang eczema dia flare, ataupun kalau yang severe sangat kita panggil anaphylaxis, iaitu di mana kita panggil
situasi yang serius, boleh kata life threatening, sebab dia boleh menyebabkan kita punya airway ni, kita punya saluran paru-paru ni kembang dan menyebabkan sempit, nafas susah nak bernafas. So itu yang kita panggil life threatening ni, dia boleh jadi. Jadi itu memang immediately kena bagi hydrocod. Okay, so kalau delayed reaction ni biasanya non-agitated, tapi something yang susah nak diterangkan, difahami, masih dalam kajian lagi. So dia mix lah, dia boleh mix. So jadi yang ni pun simptom dia lebih kurang, tapi dia lambat sikit ambil masa. So jadi kita tak tahu allergic ni sebenarnya kadang-kadang boleh jadi immediately, boleh jadi lepas beberapa jam. Allergic ni, yang tu mungkin delayed reaction. Yang tu yang kadang sampai jadi sakit perut, kadang-kadang sampai berdarah. Sebab saya pernah tengok kes yang memang bila stop je cosmic protein, dia punya berdarah, nak jis dia cerit-berit dah tak ada dah. Memang stop je cosmic protein, stop terus okey. So jadi, tapi dia bukannya dia bukannya berlaku on the dot. Masa kita start tu terus akan dapat. Tak, it may take a few days, few months untuk dapat simptom tu. Contohnya macam kita dah start cosmic protein, contoh macam mak tadi kan, dia dah bagi susu badan, lepas tu dia bagi susu formula, dia tak jadi immediately tau. Lepas 2-3 minggu lepas tu baru jadi cerit-berit. Okay, so kita pun tak tahu dia food intolerance sebab lactose intolerance ataupun dia memang allergies kepada cosmic protein. Okay. So jadi, dan food intolerance ni disebabkan oleh non-protein. Kena ingat ya, kalau kita sebut food allergies adalah protein based. Maksud protein based tu contoh macam cow's milk ada lactoglobulin. Kalau dalam susu ibu ada alpha lactoalbumin. So kalau dalam kita panggil telur, kita panggil ovomucoid. Itu kita panggil protein dia. So protein dia, setiap setiap bahan food tu dia ada protein dia sendiri yang bila kita dah digest dia akan dihasilkan untuk paling akhir sekali protein tu. Dan bukan paling akhir lah, paling akhir dia akan jadi uric acid, dia akan jadi amines semua kan, amino acid semua. Tapi dia macam protein yang before dia, yang dah dicernakan tu, yang besar tu ya. Yang besar sikit tu kita panggil macam tu. Then food intolerance is not related to protein. Dia related kepada macam enzyme yang deficient. Maksudnya kekurangan enzim. Kekurangan enzim contoh macam lactose intolerance. Lactose intolerance tu sebab dia kekurangan lactase, enzim lactase. So jadi common sangat sebab lactose ni adalah bahan yang penting ya, dalam susu, gula yang penting dalam susu. Tak kisah susu ibu ke, susu formula ke. So jadi lactose intolerance. Then fat malabsorption, contohnya macam orang-orang yang memang jarang lah kata cystic fibrosis, tapi ada memang sangat-sangat jarang tapi boleh berlaku. Dan inborn error metabolism disebabkan oleh certain-certain bahan kita pencernaan dekat dalam metabolisme, certain-certain fat ke, protein ke, karbohidrat ke yang tak cukup. Yang tak cukup, jadi kita tak boleh nak tolerate benda tu. Dan bila inborn error metabolism boleh sampai budak tu koma sebab dia boleh menyebabkan penghasilan toksin. Itu yang kita kata inborn error metabolism tu, sampai kadang sawan ya budak yang ada inborn error metabolism ni. And then idiosyncratic food reaction ni selalu sangat berlaku di mana kita tak tahu sebenarnya certain-certain preservative, certain-certain food yang additive lah ya, yang boleh menyebabkan food intolerance. Contohnya kat sini doktor tunjuk. Dia tak boleh turun pula. Klik kat screen. Okay. Dan bawah. Okay. So jadi dia bukannya sebenarnya food intolerance ni memang sangat sukar di masih dalam kajian lagi kajian. So jadi dia memang related kepada benda-benda yang doktor cakap. Contohnya kita tak tolerate pada kafein. Ada orang memang tak boleh minum kopi. Bila minum kopi terus sakit kepala. So jadi macam tu. Dia tak tolerate tu, dia tidak ada kaitan dengan protein. So jadi not immediate, not life-threatening. It's just our body cannot accept that. So intolerate lah. So jadi kalau simptom-simptom dia contohnya macam kalau perut, biasa budak-budak ni dia dapat juga digestive, so memang susah. Kadang-kadang benda tu lebih kurang macam allergy, macam ni, simptom dia lebih kurang sama tapi punca dia berbeza. So jadi contohnya macam unpleasant reaction, macam kita ambil COVID contoh kan. Ada orang macam doktor sendiri dulu pernah tak tahan dengan kopi. Ya, kopi tu kalau makan mesti sakit kepala, perut kembung. Ada orang certain food dia makan macam ada orang tak suka ubi-ubi, mungkin dia tak tahan dengan nitrates yang ada dalam ubi-ubian. Benda tu dia tak boleh tahan. It's something like about nitrates, about sulfate, about salicylate, semua tu. Jadi dia bukan berkaitan dengan protein daripada
certain food itu. So jadi kadang-kadang dia bloating, dia rasa diarrhea, lepas tu kadang-kadang itching, tapi dia tak sampai eczema. Ya, dia tak sampai eczema. Yang migraine ni biasalah, doktor pun biasa kena. So jadi general symptom that make to us unsure the exact diagnosis of food intolerance sangat-sangat susah. Sebab kita contohlah macam dalam makanan, macam kita cakap tadi, mi mamak je, mesti ada orang letak Ajinomoto. Ajinomoto ni apa benda? MSG. Ada orang memang tak tahan, tapi dia tak sangka sebenarnya dia tak tahan dengan glutamate ni. Dan benda tu ada dalam cheese, dalam tomato sauce, ada dalam mushroom ni. So benda tu dalam, kita makan mushroom, kami happy lagi mushroom. Konon kita tak nak letak lah MSG, kita tak nak letak lah, konon nak masak mushroom lah konon kan. Kita ingat macam kita okay je nak makan mushroom, kita tak nak letak MSG, kita tak nak letak sauce lah konon, nak bakar-bakar je kan kononnya. Tapi end up mushroom tu sendiri ada MSG. So faham eh? So jadi vasoactive amines macam theramine, serotonin, histamine, apa benda semua tu dia boleh menyebabkan vasodilatation. Vasodilatation ni maksudnya panggil saluran, dia saluran pembesar tu, saluran kembang, kembang, dia jadi kembang macam tu, macam saluran tu jadi kembang macam tu. So bila dia kembang, jadi keluarlah fluid-fluid yang macam radang tu semua dia keluar. So jadi dia akan menyebabkan macam-macam migraine lah. So kembang, kepala kembang semua, hidung kembang. So dia punya nasal congestion lah, orang cakap kan, rasa bengkak semua hidung semua. And then salisilate pun sama. Kita ingat salisilate ni ada dalam aspirin, orang tak nak makan aspirin. Tapi sebenarnya yang kita ambil tu makan, konon-konon nak makan nasi Arab, adalah herba, macam-macam herba. Tapi benda tu dah kat dalam tu ada salisilate. Bawang pun ada. Ya? Bawang pun ada kan? Ada. So jadi ya, so ada benda macam sulfide. So kita tengok dekat sini, ya, kalau kita tengok meat, poultry kan, kita kata kita nak tak nak letak tu ni, tapi bila kita tak nak letak benda-benda yang bahan pengawet. Kita tak nak, kononnya tak nak letak preservative ke, additive. Lah, apalah. Kita kita panggil kurang rasa. Seasoning. Tapi sebenarnya walaupun tanpa seasoning pun, benda tu sendiri ada mengandungi sulfate. So jadi meat, eggs, kita kata nak makan makanan sihat, kita nak makan yogurt, tapi dalam tu ada contain benzoid. So kalau macam MSG dalam parmesan cheese, contoh macam tu. So kita tak boleh nak lari. Kita tak boleh nak lari daripada benda-benda ni. Sebenda tu memang ada. Kalau kita tak nak lari daripada semua tu, kita tak boleh makan. Apa benda pun sini kita tak boleh makan. Kan? Jadi macam fruit, kita bukan happy lagi nak makan fruit. Oh, semua orang kata makan fruit, makan vegetable macam best je kan. So macam sihat, dapat vitamin C, dapat macam tu kan. Tapi sebenarnya dalam tu pun ada mengandungi benda-benda ni. So jadi macam vegetable sama juga, especially kalau orang yang suka makan potatoes. So semua tu ada sulfide, ada benzoate, ada MSG. So kita tak boleh nak lari. Okay, so jadi substance related to food intolerance macam selalunya lactose infant deficiency ni macam doktor dah cakap tadi. Okey, doktor tak nak cerita dah. Toksin memang biasalah. Biasalah kita ambil, contohnya ambil daripada crustacean. Crustacean tu kan, dalam tu kita tak tahu how much toksin yang dia ada. Yeah? So actually for example some type of fish kan, kalau kadang-kadang kita makan fish yang dah lama sikit, kadang-kadang dia ada something yang boleh release yang histamine, ya, boleh jadi allergy symptom. So tu kadang-kadang orang cakap, saya dah makan ikan busuk, ikan dah 2-3 hari, tak boleh, nak kena makan ikan fresh saja. Betul lah tu, mungkin dia tak tahan dengan bahan tu. Okay, so jadi irritants macam kafein, semua gut irritant. Ini memang doktor dulu kalah, tapi sekarang alhamdulillah, tak tahu kenapa. Mungkin body doktor dah boleh tolerate dah kafein. Tak cari tanya doktor punya staff. Okay, so dulu memang tak boleh makan kopi. Lepas tu sekarang makan pula minum kopi, sekarang dah boleh. So dia kadang-kadang benda ni berubah body kita. So jadi food coloring, ini doktor nak cerita. Jangan terkejut eh. Da-da-da-da. Okay, so jadi tengok ni. Okay, apakah yang memberi color warna merah yang kita minum dan kita makan, contoh kita makan. Okay, apa tu nama dia yang warna merah tu? Red velvet, contohnya kek red velvet. Tahu tak dia pakai cochineal? Cochineal tu adalah pewarna yang diambil daripada crush bugs. Lipstick so, ada kan kalau tak silap? Lipstick pun ada kan? Ya, lipstick pun ada. Okay, lipstick pun ada. Tu anato lah, selalu dia buat anato pun lipstick pun ada. So ni daripada buah hutan yang dia tanam memang khas untuk jadi warna orange yellow.
orange yellow. So jadi food coloring ni doktor cerita je lah. Sebab you all tengok, oh makan sedap-sedap warna merah, ingatlah doktor cerita ini crash box. Jangan terkejut. Okay, so jadi hypersensitive to gluten, ini pun salah faham. Banyak sangat ya orang-orang dekat luar sana, dia suka post kat FB, oh jangan makan gluten, jangan makan gluten. Okay, the truth in doktor ada banyak sets of, apa ni, kita panggil apa ni? Tadi ya. Allergic. Yeah? Dekat sini kalau kita tengok, yang allergic pada gluten ni, yang ni allergic pada gluten, yes orang. Tapi bukan semua allergic pada gluten. Yang patient ni tak ada langsung allergic pada gluten, ya. Yeah? So jadi kita tak boleh nak salahkan gluten semata-mata sampai kita tak nak makan wheat, tak nak makan apa tu orang kata oat. Oat tak boleh ada gluten, tak bagus, semua-semua. Tapi betul ke anak kita ni allergic pada gluten? Betul ke? Ha. Nak tahu gluten ni hanya berlaku hypersensitivity, ya? Boleh jadi allergic, ya? Boleh jadi allergic, tapi ada penyakit lain yang menyebabkan gluten hypersensitivity ni, iaitu celiac disease kita panggil. Celiac disease ni, ya, autoimmune sebenarnya. It's not related to allergy. It's autoimmune. Autoimmune maksudnya antibody kita, dia react pada gluten tu, bahan gluten tu, ya, dia menyebabkan intestinal damage, ya. Yes, intestinal villi tu damage. So dia tak boleh nak absorb apa semua. Jadi budak ni memang akan badan dia sangat kecil. So biasanya simptom dia, kita macam ni doktor akan treat lah. Sebab kat sini ramai bukan yang doktor pun, kan. So jadi diagnosis dia kita tahulah apa nak buat, kan? Pakai certain-certain darah yang kita ambil, and lepas tu kita treat dengan gluten free diet. Itu je. So kalau confirm, memang kita akan treat dengan gluten free diet lah. Yang lain-lain kita boleh continue. So kita tahulah makanan ada gluten yang tak, baru kita adjust. Ataupun kita confirm yang dia memang ada allergic pada gluten, baru kita kata oh tak boleh ambil gluten. Okay, so bukan semua orang. So jadi kena identify. So macam mana nak identify? Food diary. Kita try satu persatu. Sebab tu baby yang datang tadi tu, yeah, ada yang intolerance, ada yang adik berapa? Adik intolerance ada, allergic pun ada. So jadi apa yang saya suggest, sebab dia nak going about to food, to take the apa ni, terpanggil complementary diet. So bila kita nak ambil complementary diet, kita macam budak ni dah lah ada eczema, budak ni macam mana nak startkan dia punya feeding dia, kan? Kita try one at a time. Contohnya, sebab tu saya kata kalau puree, try puree tu satu persatu. Contohnya macam hari ni, ya, kita try carrot, macam tu. Dan observe lah dalam satu hari, tengok macam mana ada carrot, ada apa tak. So esoknya kita try lain pula. Kalau nak try mungkin 2 hari macam tu pun boleh. Tapi kalau dah 3 hari, 4 hari, ada kemungkinan bayi menolak, ya, sebab dia dah jemu. Macam kita makan mie, hari-hari mie, memang dia tak nak lah. Okay, so jadi kita boleh try and then tengok. And then mungkin kita reintroduce balik. Lepas kita tengok tak ada simptom, kita boleh try another time. Sebab kadang-kadang after 100 times, baru dia nampak macam ada simptom tu berlaku. Eh? So jadi kita kena keep trying. So bila kita try tu, mesti catat dalam diet. Oh, ini okay. Ini okay. Yang ni tak okay. Nampak ni sakit perut. Maybe colic. Macam tu. Contohnya jerit-jerit. Tak boleh. So jadi bila kita dah tahu apa yang yang boleh dengan tak boleh, ya. So jadi kita avoid lah yang food tu, kita avoid. Lepas tu baru kita introduce balik slowly, mungkin dalam beberapa bulan macam tu, ya. So kita tak ada specific time. Kadang-kadang kita nak kata tak ada exact time untuk kita cakap boleh tak boleh. Macam setengah orang mungkin ambil 1 year untuk dia jadi tolerate balik. Ada orang mungkin dalam 2-3 bulan macam tu. So jadi observe the symptoms lah masa kita nak reintroduce balik tu, recurrence, eh, then kita boleh stop balik. So tak ada scientifically valid test macam food allergy, ya, untuk measure dia punya IgE, ya. Sorry, ni IgE, bukan IgG. And then lepas tu medication tu, kita treat symptom. So kalau treatment, kalau kita bagi, biasanya kalau cerit-cerit, kalau budak dah besar 6 tahun ke atas, kita boleh bagi kaolin, pectin semua. Tapi kalau macam budak yang less than that, kita boleh bagi sardesmitite, ya. Tujuan dia untuk absorb balik water and then buang toksin tu, ya. Buang toksin. Kita tak boleh stop diarrhea. Kena ingat, ya,
Parents semua jangan minta kalau budak cerit-berit kita nak stopkan diarrhea. Tak boleh. Sebab kalau kita stopkan diarrhea, toksin tu tak keluar. Habis semua toksin-toksin tu kacau khusus. Dia biar najis tu keluar tak apa, tapi dia takkan stopkan. Dia cuma removekan kita punya toksin dan absorb balik water, dan nanti najis tu akan lebih lembut dan tak cair lagi lah. Kalau macam sakit perut semua, kita bolehlah ambil ubat-ubat yang boleh mengurangkan sikit spasm ataupun krem ototnya, otot perut dia tu. And then apa ni, rasa macam apa ni, kembung kan, bloating tu kembung macam tu. And then kita cerita pula pasal, okay faham ya, fasa food intolerance tadi. So exact treatment is mainly supporting to help the patient to reduce the symptoms. Maksudnya kita tak adalah macam oh nak kurangkan terus apa ni food intolerance, tak boleh ya. Yeah? So jadi yang tu kena one buying time untuk settle masalah tu. So kena avoid and then kemudian reintroduce. And then food allergy, okay, it happens in 5-6% in adult, and children memang ramai, especially eczema, daripada lahir lagi dah ada. So jadi kebanyakan yang mak, macam 1/3 mak, parents, kadang dia kata anak dia ada adverse food reaction. And then India yang, lepas tu ada pula yang kata food sensitive, sensitive pada certain food tu in 5-10%, around 1 year old, peak around 1 year old. And then food allergy ni is hypersensitive reaction. Ni makna dia lah, hypersensitive reaction is an abnormal immunologic reaction to certain food. Maksudnya macam saya cakap tadi, all immune system punya problem. Okay, so ni tak payah nak cerita, tadi doktor dah cerita. Okay, so jadi symptom of food allergy, ni macam-macam lah. Kalau dekat hidung, boleh jadi allergic rhinosinusitis. Kalau dekat oral tu, boleh jadi discomfort swelling lid. Kalau dekat kulit, boleh jadi urticaria atau boleh jadi skin, apa kita panggil, eczema. So kalau dekat mata, boleh jadi gatal. Kalau setiap kali kadang macam, kenapa anak saya doktor mata gatal aja sikit-sikit, garu sikit-sikit garu. Tu kalau symptom sedung jugalah tu. And then respiratory symptom, asthma lah. Asthma. And then digestive symptom, macam biasa budak akan mengalami cramp, abdominal pain, diarrhea. Okay. Dia bukan najis keras tau. Dia bukan najis keras. Biasanya dia cerit-berit. And then symptom selalunya yang teruk sampai boleh dapat yang macam doktor cakap tadi, loss of consciousness. Dia boleh dapat allergy and anaphylaxis tadi lah. Anaphylaxis tu maksudnya yang severe symptom. And then kalau yang common allergy yang kita tengok dekat dalam outpatient, kalau kita tengok asthma, allergic rhinitis atau rhinosinusitis. Yang orang selalu cakap dengan saya, oh dia ni ada sinus doktor. Saya kata semua orang ada sinus. Semua orang ada sinus, sebab sinus ni nama organ, part of dalam hidung kita nama dia sinus. So bila tis tu, inflammation. So rhinitis or rhinosinusitis. Rhino tu hidung kan, kalau apa ni, badak sumbu tu, badak sumbu panggil rhinoceros kan. So dia rhino tu hidung. So jadi ada sumbu dekat hidung dia. So rhino sinusitis. So sinus tu adalah rongga-rongga dalam hidung, kita panggil sinus. So bila kita kata dia ada penyakit dalam hidung tu yang alahan, kita panggil rhino sinusitis. Bukan saya ada sinus, saya ada sinus. Semua orang ada sinus. Okay. So jadi eczema adalah yang kita tengok dalam gambar ni. Okay, yang gambar pertama yang doktor tutup, minta maaf doktor terpaksa tutup bahagian penting tu, itu kita panggil urticaria. Urticaria hives. So dia jadi bengkak-bengkak. Kalau tengok betul-betul, dia ada bengkak-bengkak kulit dia tu macam setompok-setompok-setompok gitu kan. Banyak tompok dekat situ. Itu kita panggil urticaria. Yang ni pula, yang ni yang nombor tiga ni, yang tiga kat belah kanan. Kalau tengok yang ni, eczema dia sampai infected. Eczema sampai infected ni, flare ni, tiba-tiba flare. Bila dia dah baik, dia jadi macam ni yang kat bawah tu. Jadi bila dah baik infection, inilah eczema dia sebenar. Kulit dia kering, dry, macam tu. And then lepas tu, kita tengok kalau dia jadi asma. Alamak. Okay, so jadi okay, so jadi bila kita tengok, tengok apa tu? Dada dia kemasuk, termasuk, termasuk ke dalam. Syazwan tahu ni, anak dia selalu kena ni. Okay, so jadi bila dia punya ni, paru-paru dia masuk, termasuk, termasuk ke dalam. Nampak? Ini susah nafas sebab apa? Paru-paru dia sempit. Saluran paru-paru dia sempit. So bronchospasm kita panggil. Okay, so dari yang kat bawah tu pula, apa tu? Hidung, kembang, bukan kembang, bengkak. Itu dia punya apa ni,
kita panggil apa, terbinit. Terbinit ni macam kelenjar lah dekat dalam hidung tu. Yang tu bila dia buka, merah, dia sumbat. Jadi budak susah nak nafas. Lepas tu nak tidur pun susah eh. Bunyi kof-kof-kof macam tu. Ingus tak keluar tapi benda ni ke belakang. Asyik batuk-batuk je. Pulau yang teruk sangat allergy sinusitis ni boleh jadi batuk juga. Eh? Nafas susah. Okay? Okay. So ni macam mana pula ni? Okay. So jadi kan kita kata semualah. Semua, any food ya, boleh menyebabkan sensitivity kepada imun kita, boleh sensitif kepada makanan-makanan tu, tapi kita tak tahu yang mana satu, okay? And it can cause teruk sangat ya, anaphylaxis macam doktor cakap tadi, kena perhati ya, kena perhati. Kalau dia dah flare tu, jangan tunggu sampai dia jadi anaphylaxis, baru kita nak jumpa doktor, tak boleh. Yang dah jadi macam tadi, nafas dah sempit-sempit macam tu, baru nak jumpa doktor, tak boleh. So jadi kena, kadang-kadang memang cepat, dan kadang-kadang dia makan je terus jadi macam tu. Dia terus busy. Macam pernah jumpa ya, berapa kes, dia datang je, dia kata doktor baru je makan ni pagi tadi, dah terus jadi macam ni. Memang ada yang very very quick, yang tu memang IgE mediated. Dia tersilap makan benda tu, boleh dapat immediate response, dia terus dapat semput. So jadi kena tunggu. Kadang-kadang ada yang batuk-batuk dulu, macam tu. Batuk-batuk pergi jumpa doktor tengok eh. Okay, failure to develop food tolerance eh, dia disebabkan oleh failure to develop food tolerance. And then menyebabkan antibody tadi tinggi dan alter the cellular events lah. So ni tak payah ada cerita ni bab-bab doktor ni. Okay, so jadi banyaklah yang selalu kita study ni, cow's meat lah, eggs lah, soy lah, peanuts lah. Kalau macam certain energy test, dia ada banyak eh. Dia ada banyak, yang ni kalau 54, ada yang 34 eh, 34 allergens. So food allergens kita panggil ya, apa ni, food allergens tu sebenarnya berapa protein yang doktor cakap dan tadi dah cerita dah. Okay, so the reaction actually immediate, ni pun doktor dah cerita dah. Okay, ulang balik je. Okay, so jadi gut, okay, kenapa terjadi macam tu? Contohnya macam mak yang menyusukan badan. Okay, kenapa dia terlalu, anak tiba-tiba jadi hypersensitif. Kita kena tengok mungkin mode of delivery, apa ni, mode of delivery dia. Kenapa kita tanya? Kalau datang jumpa doktor, doktor kata kenapa doktor tanya pasal nak lahir? Dia dah lahir kan? Kenapa nak tanya pasal mode of delivery? Kenapa nak tanya pasal lahir macam mana? Sebab mode of delivery is one of the hypothesis lah, suggestive that it reduce the gut flora. Gut flora ni maksudnya apa? Kok apa ni, kita panggil bakteria baik lah. Kalau Chinese dia kata itching, betul kan? Betul. Itching, so itching. So jadi bakteria baik lah. Bakteria baik ni tu, dia memang bagus untuk kita punya immune system eh. So jadi bila kita mode of delivery scissor, dia reduce exposure baby tu daripada lahir kepada mak dia punya bakteria baik tu. Dia tak, bila dia lahir kan, bila lahir vagina, dia akan sekaligus dapat mak dia punya gut flora sekali. Compact dengan kalau dia lahir caesar lalu tingkap, orang cakap kan. So dia tak melalui benda tu. Okay, itu antaranya. Yang paling doktor tak suka sekali ni antibiotik. Bukan doktor anti terus antibiotik. Kalau anti antibiotik, doktor tak jadi doktor. So jadi, tapi antibiotik ni sebenarnya kalau kita overuse. Overuse maksudnya sikit-sikit demam nak bagi antibiotik, sikit-sikit demam nak bagi antibiotik ya. Batuk-batuk sikit nak bagi antibiotik. Kadang ada yang patient minta, doktor tak nak start antibiotik. Saya kata no, not yet, tunggu dulu. Kalau nak juga start antibiotik, tengok dulu beberapa kali sinta. Unless kalau betul confirm memang dia perlu antibiotik. Sebab apa? Antibiotik ni akan kill off all the gut bacteria yang baik-baik tu. Kita tak nak eh, kalau boleh jangan. Di samping tu kita tak nak mati resistant organism lah. And then diet, food intake, contoh macam high fat diet ataupun sugary diet eh, high protein macam meat eh, it has been studied that meat yang merah tu kalau banyak sangat ambil pun boleh alter gut flora ni, akan mengurangkan ya reaction dekat dalam tu eh, reaction apa, gut flora tu dia tak tumbuh dengan baik. Yang paling best sekali kalau kita makan banyak fiber macam oat, apa benda semua yang orang sangat-sangat takut dengan gluten tu. Actually that good for the gut bacteria to develop eh, but gut bacteria to develop. And then lepas tu macam food, macam coloring, semua tu pun boleh mengganggu juga eh. So food allergy ni macam biasa kita cakap tadi IgE dan ada juga yang bukan IgE. So making diagnosis is very important. So selain daripada doktor ni tanya cerita in detail, so memang kita akan tanya detail lah cerita, meticulous betul. And then kita buat test, allergy test. So
together lah. Allergic test saja tak boleh. Sebab kadang-kadang ada yang test allergic positif tapi dia tak allergic pun pada benda tu. Dia belum ada simptom pun lagi. Ha, so macam tu. Kadang-kadang ada yang negatif pun result dia. Tapi bila dia makan ubat something benda tu dia boleh jadi. So kita kena combine benda ni. Clinical history daripada history dan juga melalui allergic test. So ini antara yang doktor cerita pasal allergic test lah. Dan kalau kita tengok yang bahagian atas sekali ni, ya, bahagian atas sekali ni, dermatophagocytes, itu bukan food allergen, itu dust mites. So kadang-kadang kita tengok orang ni tak allergic pun kepada makanan. Ada patient yang memang langsung tak ada negatif dia punya result. Ni lah saya cerita satu patient. Ya, mana ni? Ayam ni dia memang tak allergic langsung pada any food. Kosong, zero. Semua food dia zero. Tapi dia punya allergic memang very bad. Bila doktor tanya, dia punya rumah memang ada sofa yang berbulu. Sofa berbulu. Rupanya dia tak tahan lah. Kalau kita tengok, dia allergic pada mites. Dust mites. So dia bukannya sebab food allergen dah. Mak dia pantang segala benda. Sampai budak tu tak boleh makan apa. So, tapi bila kita check lah, tak ada allergic pun pada food allergy. Tak ada apa pun. Dia rupanya environment. Dan kita tengok yang sebelah tu, wah, semua tak boleh. Udang tak boleh, crab tak boleh, apa. Apa yang boleh? Kita tengok, kita boleh try. Mungkin bagi chicken, mungkin kita bagi lamb sebab tak ada allergic kan. Makan cheese tak boleh lah sebab kita dah tahu dia allergic pada benda tu. Yang macam doktor cakap tu ada allergic pada banana, ada allergic pada garlic. Yang tu macam rare tapi kita kena test lah. So jadi variation of prevalence of food protein allergies ni macam contoh kat Korea lain, dekat Singapura lain. So jadi macam kat Singapura ni sebab Malaysian punya doktor tak jumpa. Jadi Singapura dan Malaysia lebih kurang lah kot. Sama je dia punya apa ni kontinen kan. So kita orang Asia so sama je lah. So kita tengok bahagian tu AIDS 40%. Tapi dekat Korea dia punya prevalence of allergy pada AIDS 27% je. Tapi diorang memang tinggi apa ni incidence untuk cosmic protein. So jadi lain negara lain dia punya result dia. So variation lah benda tu tak boleh nak cakap sama eh. So jadi kalau contohnya macam kata difference in prevalence of food protein allergy. Kadang-kadang patient parents report anaknya allergic pada ni. Tapi bila kita buat food challenge je define allergy tak ada pun. So dalam pada 6% tu hanya 0.6% je yang bila kita challenge food tu memang dia allergic pada benda tu. So contoh je lah. So jadi sebab tu kita kena tengok history. Sebab tu kena detail, kena buat food diary. Okay, so macam mana kita nak reduce the risk of food allergy? Yang penting sekarang ni kita start. Nanti doktor cerita dari start mengandung. Okay, ni ramai nak tengok ni lah, dengar pasal mengandung ni. Okay, so first kita nak reduce. So kita dah tahu dalam common in Malaysia among community kita cosmic. Okay, shellfish, shellfish apa-apa shellfish, prawn apa semua tu kita elakkan. Kita tahu dalam family kita memang runs in the family memang allergy. Ada sedung, ada asma, ada eczema. So jadi kita tak nak benda tu berlaku pada anak kita. Jadi kita delaykan introduction benda-benda yang kita suspect high energy food kita panggil. So jadi lepas tu kita kenalah make sure ambil fiber intake. So fiber intake tu akan menambahkan gut flora tu tadi. Gut flora ya untuk reduce the risk of allergies. Macam mana boleh gut flora ni membantu? Actually dia lebih kepada kalau kita cerita kalau dari medicalnya kita punya sistem imun ni ada TH1, TH2. TH1 ni untuk kuman-kuman, lawan-lawan. TH2 ni untuk allergy. So jadi pathway tu bila kita ada kuman, dia yang pathway allergic ni dia akan shifted. So jadi tak jadi hypersensitive. Centulah contohnya. Centul je. So kita fikirkan bagus ada gut ni sebab gut flora ni sebab kita akan membantu mengurang shifted daripada TH2 kepada TH1 sahaja ya untuk lawan kuman semua. And then lepas tu reducing high fat diet, artificial sweetener, reduce meat intake. Ni semua ni berkaitan dengan gut allergy lah. Gut flora, sorry. And then supplementation mungkin lah kalau macam contohnya kalau anak kita dah on antibiotic tak apa, beli je probiotic dekat luar. Probiotic, prebiotic ya. Prebiotic ni is makanan kepada probiotic, makanan kepada bakteria baik tu. So jadi untuk dia grow. And then minimizing exposure to colouring and flavouring. Sebab tu lah doktor kalau membebel, doktor cakap jangan bagi makan mengala. Cukuplah jangan makan gula-gula. Jangan makan jajan. Semua tu benda ni. Sebab dia colouring, flavouring. Kalau boleh kita nak elakkan.
benda-benda macam ni. Sebab benda tu yang selain daripada dia boleh menyebabkan intolerance, dia boleh menyebabkan allergy juga. So then breast food, definitely doktor memang penyokong memang tegar dalam breastfeeding. So breastfeeding lah for the first 6 month tu, and lepas tu continue lah sampai dia umur 2 tahun lebih ya, bila kita dah nak start makanan yang allergy tu, kita kuranglah risiko dia. And then, dan kalau mak-mak yang memang ada generally dia ada runs in the family yang allergic punya disease ni, make sure yang dia kalau nak makan benda-benda yang suspected allergic ni, tolong delay kan. Sebab kadang-kadang dah umur alah kan, kita pantang, bila pantang tu kita ada keringinnya nak makan ni, keringinnya nak makan tu, lepas 2 bulan habis semua benda kita tiaram tu ambil. So masa tu lah anak akan flare sekali ya, macam tu. So jadi kita cuba tahanlah ya, mak-mak ni tahanlah, tahan diri tu. Elakkanlah. Sebab kalau kita bagi cosmic protein, kadang-kadang ada yang baby cosmic protein allergy, mak yang minum susu formula tu, ya, mak yang minum susu, dia kata nak tambah susu lah, kononnya minumlah susu kan, susu lembu, apa-apalah susu yang apa ke, tiba-tiba anak tu sendiri yang allergic kepada susu yang mak protein yang mak dia ada. Jadi kena mak try and error. Jadi kalau mak berpantang, lebih baik daripada bagi anak susu formula. Ya. So jadi balanced diet, breastfeeding dan juga complementary diet. Ya. So jadi ni penting sangat, complementary diet tu balance. Kenapa selalu ibu dia lupa kepada fiber. Fiber ni maksudnya sayur. Dia kata bagi sayur doktor, tapi bila dia bagi nasi banyak ni, sayur banyak ni, memang dia bagi tapi sikit, tak sesuai. Dia kita kata eat plenty. Sayur tu eat plenty. Berapa kali doktor membebel, eat plenty. Kalau tengok live doktor sebelum-sebelum ni, semua membebel pakai makan sayur, makan buah, makan sayur, makan buah. Benda yang sama je berulang. Yeah? So jadi balanced diet. Okay, so jadi balanced diet and breastfeeding lah, continue. And then avoid as much as possible, avoid lah semua yang kita rasa macam offending food ni, food yang kita rasa macam allergy. So jadi breastfeeding, nurse, kalau memang dah tak ada sangat ya, kita takut sangat nak bagi susu formula, susu kita sikit, carilah mak susuan. Macam anak doktor memang anak susuan, tak ada masalah ya. Dua mak susuan lagi, tak ada masalah. So jadi donor breast milk tu, tanya cakap dengan ibu tu, mungkin ibu tu yang donor breast milk pun kena tengok-tengok jugalah. Mengharapkan yang dia tak ada makan benda-benda yang macam tu lah. So jadi tapi lebih baik daripada kita bagi susu formula. Kalau terpaksa juga bagi susu formula, cari yang hypoallergenic formula. So kalau not available lah, kalau breast milk tak available. Then macam doktor cakap, ulang balik, vegetable and rich in vitamin C. Kenapa vitamin C? Kenapa doktor kata selain daripada fiber, actually buah ni vitamin C dia tinggi ya. Kalau memang tak boleh sangat nak makan, ada budak yang memang susah sangat nak makan buah kan, boleh nak bagi supplement sikit vitamin C. Tujuan dia actually untuk reduce the severity of the allergies. And juga vitamin C ni penting sangat untuk absorb zinc, absorb apa, iron, itu untuk fight infection sebenarnya. Vitamin C ni is a good repairing system and the antioxidant. Dia akan antioxidant ni macam nak mengelakkan toksin tu lah. So jadi reduce sugar intake. Reduce sugar intake sebab nak tahu sugar ni sendiri dia akan menyebabkan immune system kita low. Banyak sangat sugar, dan formula milk paling banyak sugar dalam formula milk. Sebab tu doktor kata kalau ada eczema yang macam budak-budak yang ada allergic ni, kalau try dulu not to take the formula milk sebab sugar dia tinggi. Sugar dia tinggi means that dia akan ganggu pelekatan, kita panggil chemotaxis. Maksudnya kita punya sel darah putih, kalau kita kata fight infection, kita ada askar dalam badan kita. Dalam badan kita ni ada askar, ada neutrophil, ada macrophage, apa semua tu dia nak engulf kuman. So jadi tujuan dia, dia nak tangkap kuman tu dan makan. Makan dan dia akan present pada benda lain, dan antibody akan mula start serang tumor kan. Itu kita panggil innate immunity. So bila kita antibody kita ni, sel darah putih, sel darah putih ingat ya, sel darah putih askar kita. Sangat penting askar kita, kita jaga askar kita. So jadi askar tu bila kita dapat sugar, sugar tu dah melekat dekat kita punya saluran darah. Saluran darah dia melekat, jadi dia akan mengurangkan kita punya sel darah putih tu masuk dekat tempat tu untuk lawan kuman. Dia ada tapi dia tak fungsi. Dia tak boleh nak lekat, dia tak boleh nak pergi fight kuman tu. Itu kita tak nak. Okay, itu secara general lah. So jadi kita nak kurangkan sugar intake. And then pregnant, ini ramai yang suka nak dengar ni. Okay, so jadi
ada setengah physician, dia study tu ada banyak tau, 2012 Dr. Baja, 2015 pun ada study pasal vitamin D. Ini kan sebenarnya kalau nak tengok, kalau yang Muslim kan kita pakai hijab kan, mak yang memang suka duduk dalam rumah tak nak keluar. Memang tak nak keluar. Pagi-pagi tak nak pergi jemur-jemur kat bawah matahari sekejap. Masa mengandung duduk dekat rumah. So kita tak dapat. Kita panggilkan sunshine vitamin kan. Ingatkan sunshine vitamin. So jadi mak ni kita dalam berhijab, okay, pakai. Lepas tu tak nak pula berjemur. Jadi kita tak dapat. At least satu minggu, dua kali sehari, 30 hingga 1 jam. 30 minit sampai 1 jam mesti jemur dekat bawah matahari dalam pukul 7 hingga pukul 8 pagi. Macam tu ya. Jangan tengah macam tak naik sangat matahari sebab masa tu kita punya sunshine dah ozon dah nipis, jadi memang ada risiko untuk skin cancer. Tapi kita nak yang baru-baru naik tu, so jadi dapat matahari sekejap, so dapatlah kita bina. Bukan matahari tu, ingat eh, jangan ingat matahari tu yang bagi vitamin D. Tidak. Vitamin D tu proses dekat kita punya kulit, dia bawah kulit ni, daripada kolesterol, dia bawah kulit. Jadi UV light tu dia akan shine and then dia akan activate vitamin D tu dan dihasilkan, dia nak pergi kat liver dah dihasilkan. So jadi itu antaranya, kena makanlah bahan-bahan yang ada banyak vitamin D dan ambil, ada yang suggest probiotik. So sebab kenapa doktor cakap vitamin D? Sebab ada patient yang doktor bagi dia lahir-lahir je dia punya eczema satu badan, memang kesian. Memang kesian, habis bergerak-gerak satu badan. Tapi alhamdulillah ya, doktor treat as white eczema yang supposed to be lah, macam ada semua kuman apa ni, sapuan-sapuan, emolien, semua tu kita dah bagi. Tapi doktor additional juga dengan vitamin D sebab doktor suspect, sebab mak dia memang jenis yang tak keluar rumah. Memang tak keluar rumah, sebenarnya mengandung. Dan anak dia ada prolonged jaundice, memang ada risiko sebab dia punya ALP dia tinggi. So doktor suspect dia ada vitamin D deficiency. Jadi doktor kata, okay, you ambil vitamin D sekarang, baby pun doktor bagi vitamin D. Dan alhamdulillah nampak under control. So nampak under control dan okay. And then sebab tu penting sangat ambil vitamin D. Tolonglah ya, ambil vitamin D ataupun makan vitamin D diet yang dalam diet kita dan sunset exposure ya. How about the supplementary in vitamin D? Kalau kita suspect mak tu macam tu, kita boleh bagi vitamin D. Dan medication lain tu macam antihistamine, corticosteroid, apa benda tu depends ya. Kalau macam asma kan ada apa ni, puff, inhaler yang ada corticosteroid, janganlah skeptical pula. Kalau krim, janganlah skeptical pula. Kalau kita perlu, kita kena pakai lah. Selain daripada antihistamin lah, sebab kita tahu antara penyebab kepada allergic punya reaction adalah histamin. So kita bagi antihistamin. Epinephrine tu kalau macam the allergic, macam anaphylaxis tadi lah, severe reaction. Okay, so for phase of the allergic disease secara general, secara general, phase 1, correct diagnosis. Identify the allergen, kita bagi treatment and avoid all the allergens. Apa, kalau kadang-kadang datang eczema, dia datang bukan eczema sahaja tau, dia datang dengan fungal infection, bacterial infection, treat that one first. Okay, dan lepas tu kita treat dia punya allergies. And then phase 2, kita monitor dia punya apa food yang dia ambil, yang boleh tak boleh, semua tu. Follow up lah, adjustment, kalau tengok control. Sebab kadang-kadang dia datang tu dengan dah okay, tiba-tiba next time dia datang, wah ada attack balik, sebab dia flat. Macam tu, kadang attack dengan tak apa ni tu, apa ni, batuk-batuk teruk atau attack dengan eczema dia tiba-tiba teruk. Mungkin dia kena macam baru satu patient, dia datang dengan eczema herpetika, maksudnya dia ada viral infection. Dia bukan eczema tu flare, tapi actually semua dia gatal, dia garu-garu dan kuman masuk virus tu, virus herpes, dia jadi eczema herpetika. So treat benda tu. So ini monitoring. During attack tu apa kita nak buat? So treatment yang macam kita bagi tadi, treatment, reaction, flare tu apa. And then may introduce the allergic food. Macam doktor cerita terus terang anak doktor nombor 2, doktor nombor 2, dia dulu allergic sangat pada telur, sampai teruk tau hidung dia allergic sinusitis sampai teruk, bengkak-bengkak dalam ni, dia memang teruk lah. Itu masa doktor kat pantai dulu buat allergic test, memang confirm allergic pada udang dengan telur. Jadi bila kita offkan pun selama 2 tahun, lebih juga kot daripada 2 tahun. Dan sekarang ni alhamdulillah kita try start sikit-sikit lah. Dia pernah cakap, dia kata nak try boleh Umi. Dia dah lama, dia pun pandai. Dia tahu benda ni kalau dia makan dia akan jadi gatal hidung. So jadi gatal hidung sesungguh balik bersin. Jadi dia makan, dia cakap tak ada gatal-gatal hidung. Dia kata okay. So try sikit lah, jangan try banyak-banyak. Introduce sikit-sikit. So dah boleh ambil dah. So jadi kalau macam dia tengah energi, tengah dapat attack, antihistamine, so kita boleh bagi macam-macam lah, loratadine ke,
Tak kisahlah histamin, antihistamin. Dan lepas tu kalau teruk sangat kita bagi adrenaline lah. Adrenaline tu yang EpiPen tu lah yang tiba-tiba dia memang ada alergi. So kalau dulu orang suka macam kalau Pak Mat Salih nanti dia pinat kan. Pinat memang high incident untuk alergi. So dia ambil EpiPen tu. Dia bawa ke mana-mana sebab in case kalau tiba-tiba dia jadi dia akan just inject immediately ya. IM maksudnya masuk dalam masa. So jadi mesti consult you punya pediatrician lah. Jangan simpi-simpi nak bagi. Okay. And then so kalau cases yang tadi tu actually doktor suruh dia buat relaxation program eh? So doktor paksa dia bagi susu badan balik eh? So jadi ataupun cari donor milk. Okay, doktor ni memang suka paksa orang breastfeeding. Okay, so jadi formula milk suggested hypoallergenic milk lah kalau dia tak boleh. Okay, so rasanya tu je. Ada apa-apa nak buka soalan ke Johnson? Ya. Kalau kita saya sedang tengok itu chat box, kita ada beberapa soalannya. Soalan pertama, kalau ada lactose intolerant, bolehkah kita bagi pada bulat tendusu yang lain? Ataupun apa suggestion doktor untuk pastikan mereka dapat kalsium yang mencukupi? Okay, umur berapa baby? Kita tengok. Kalau baby tu fully breastfeeding baby, kita tak perlu risau pasal lactose intolerance. Sebab dalam susu ibu sendiri, dia sudah ada bahan-bahan yang mengaktifkan lactase. Tak ada masalah bab tu. Tapi kalau dia memang dah on formula dan kita tahu dia ada lactose intolerance dengan simptom-simptom. Lactose intolerance ni simptom dia apa? Okay, sebab doktor kalau nak cerita panjang, jadi doktor kebetulan orang dah tanya, kita ceritalah. Lactose intolerance ni, bila dia makan benda tu, dia tak ada lactase. So, lactose tu akan abundant dalam badan. So, jadi dalam perut dia. So, jadi dia akan de-fermentation. Fermentation apa? Tapai. Penapaian berlaku, gases. So, budak ni akan bloating, dia akan rasa kembung. Dan bila lactose ni adalah satu molekul yang agak besar dan dia akan daripada saluran darah dan akan menyebabkan profuse diarrhea dan akan menghasilkan acidic environment. So dia akan najis, dia akan menyebabkan cair dan juga warna hijau. So warna hijau, lepas tu dia punya dekat batok dia tu, dekat anus dia dengan izin. So jadi bila dekat tempat tu nepi dia tu memang sangat-sangat merah dan apa kita panggil excoriated ni apa dalam bahasa Melayu? Melecit. So jadi melecit. So jadi bila kita tahu anak kita mengalami itu, kita kena tukar sama ada ambil lactose free formula, kita ambil mungkin something yang lactose free formula atau hypoallergen, ambil pun boleh, gentle ease pun boleh ya. So ataupun soy milk ya. Tapi the problem is you kena faham lactose ni is something yang very important to absorb calcium. So tanpa lactose, kadang-kadang calcium absorption akan jadi poor. Jadi kurang calcium. So saya suggest untuk ambil supplement calcium. Supplement calcium untuk baby lah sementara waktu. Tapi kalau budak tu dah makan, tak payah ambil supplement. Makanan kan ada, spinach kan ada banyak calcium. Makan je lah banyak-banyak. Itu kalau dah makan. Kalau belum makan tu, itu yang saya cakap tu. Kalau dah makan tak payahlah nak supplement ni, makan je apa benda yang dia boleh makan yang tinggi kalsium lah. Soalan seterusnya, is it possible to make appointment with doctor on this Saturday for consultation and for my son's case, we did allergic test and the result for IgE is 614.4 IU/ml. Banyak. Dia memang tinggi ya dari segi So kena tengok detail lah. Kena tengok detail apa benda allergic test tu. Dia sebenarnya selain daripada allergic test ada skin prick test lah. Itu darah kan. Dia measure IgE tu, dia measure darah lah. So air sapu tak boleh lah. Air sapu doktor tak ada. Boleh call dan WhatsApp lah. Call klinik lah. Boleh telefon dan WhatsApp nombor yang tertera ke screen tu dan bolehlah dapatkan masa yang sesuai. Soalan seterusnya, makanan sejuk ataupun makanan yang berangin yang sinonim dengan kalangan masyarakat kita lebih tepat sebenarnya berkaitan dengan food allergy dan intolerance. Yes, true. Dia tak ada masalah. Kalau doktor cakap, oh doktor makanan ni sejuk sangatlah dengan anak. Ya, kalau masuk peti air sejuk. Jika dipanaskan, dia jadi panas.
So, sebenarnya panas ke sejuk tu, dia tak ada. Ya, istilah tu sebenarnya tak ada. Dia istilah tu sebenarnya dia tak tahan dengan benda tu, intolerance lah. Tapi kita tak boleh make a general statement once kalau makan benda ni, contohlah macam saya tak boleh tahan angka tau. Lepas tu orang tua-tua kata, eh nangka ni sejuk, sebab tu lah tak boleh, sebab tu kembung. Lah, saya kata nangka masuk peti ais sejuk lah, saya cakap kan. Kalau dia nak panas, panas lah. So, jadi sebenarnya itu intoleran. Saya tak boleh tahan dengan bahan-bahan dalam nangka tu. Something like that. So, jadi tak ada istilah yang sejuk, makan panas, semua tak ada. Sama juga dengan sensei tapi Cina tu. Betul. Yeah, yeah. Okay. Jadi soalan seterusnya, perlukah perlukah kita bagi anak makan suplemen probiotics dalam bentuk tablets untuk anak yang ada eczema? Macam ni lah, terus terang cakap, dia apa-apa benda pun kita tak boleh over treat, over taking medicine. Kalau kita sebenarnya daripada pemakanan yang kita ambil sendiri pun dah ada prebiotik yang boleh enhance. Macam saya cakap tadi, fiber kan, buah, sayur, itu adalah bahan-bahan yang boleh menghasilkan prebiotik. Ya, kuman-kuman lactobacillus, bifidobacterium, benda-benda tu memang ada dalam usus kita. Tapi kita ambil hanya bila kita suspek anak kita dah on antibiotik, dia perlu. Tapi kalau kata nak rawat untuk asma, you boleh try. Tapi jangan ambil jangka masa yang panjang sangat. Ya. So apa-apa pun kita kata dapatkan nasihat daripada doktor yang treat anak. So kalau rasa perlu, boleh ambil probiotik tu. Tapi ada kes yang ambil probiotik lama, dia boleh juga menyebabkan cirit-dirit. Terlalu banyak eh. So jadi jangan overdose. Sama juga kalau kita ambil vitamin C, jangan overdose. Semua benda ni kita kena ada limitation. So jadi kalau kita lepas antibiotik, kita anak kita tahu allergy kan, nak ambil antibiotik, makanlah probiotik, tak apa, 4 week ke, nak makan sebulan ke. Tapi jangan drag, ada safety patient yang sampai drag sampai 3 bulan macam gitu, dah anak ada problem dengan gut. So tak boleh. Soalan seterusnya, dekat mana saya boleh dapatkan EpiPen? EpiPen? Tak boleh, you kena jumpa di hospital. Itu boleh dekat farmasi, you tak boleh dapat. You kena beli dekat, kena tanya doktor you, doktor you prescribe. Farmasi mungkin, tapi prescription lah. Sebenarnya tak boleh. By prescription basis, yep. EpiPen, adrenaline pen tu, yang cucuk tu, kena mesti dapat prescription daripada doktor dulu. Boleh, yep. Setuju. Soalan seterusnya, ada efek tak untuk prolonged use of antihistamine? I think referring to side effects good. Side effect memang ada, tapi bukan prolonged use. Biasanya antihistamine kita pakai masa flare sahaja. Yang paling kita takut tu sedatif lah, sedatif type. So jadi ada banyak lagi macam liver problem. So kita tak nak, kita tak nak benda tu. So biasanya kita pakai apa-apa pun antihistamine mesti pakai short term. Bukan kita pakai prolong. Short term sampai dia symptom recover. Contoh macam dia ada allergic rhinitis kan, you pakai seminggu, dah cukup. Symptom okay, stop. Lepas tu sama juga macam you ada eczema, you nampak flare, masa flare tu pakai, makan antihistamine tu, and then lepas tu stop. Okay, maintaining je, maintaining dengan kalau eczema, maintaining dengan krim-krim, moisturizer, semua tu. Sama juga dengan steroid. Steroid tu pun tak boleh, kita tak boleh pakai lama. At one point, doktor akan decide. Okay, what type, patient-patient doktor, biasa doktor akan cakap kalau asma tu at certain point, macam doktor kata 2 bulan je lah. Lepas tu dia tak boleh, nanti kita kena follow up lagi. Jangan bila doktor dah bagi ubat, tak datang follow up. Ni ada yang nakal ni, datang tak datang follow up ni. Dan buat treatment sendiri habis. Buat treatment sendiri, lepas tu pergi cari hati unta lah. Kan, macam. Okay. Soalan seterusnya. Anak saya 2 tahun, saya fully breastfeed, tapi masa umur 1 tahun lebih kurang macam tu, saya try bagi full cream milk, she started to show severe allergic reaction. Jadi semua makanan yang ada susu lembu, dia memang show allergic reaction. Sampai sekarang masih breastfeed. Macam mana saya nak tambah kalsium dia kalau dia tak boleh minum susu lembu dan susu soya bila umur sesuai untuk
buat allergy test. Okey, ini soalan best ni. Satu lagi saya nak ucap. Siapa yang tanya soalan tu, madam apa eh? Tanya. Tanya. Yang bernama boleh menyusu badan sampai 2 tahun lebih. Jarang eh, tanya. Good job, okay. So, tapi kebetulan anak memang kaus nikotin allergy kan. So, mungkin sebenarnya umur dia, kalau as long as baby dah start nak makan, apa semua pun dah boleh buat. Tapi sebab darah tu banyak nak kena ambil. Yeah? Banyak nak kena ambil. Jadi, saya suggest kalau anak tu dah ada simptom, dah boleh buat dah. Ataupun ada mak yang memang orang nak Cina cakap kiasu. belum ada simptom lagi dia dah nak buat dah. Okey lah. Tapi bear in mind kita ambil darah banyak. 3 ke 6 ml. So jadi dah boleh buat anytime you rasa macam you nak startkan makanan anak tu dah ada simptom pun dah boleh buat. As early 6 month and above lah. Yeah? So jadi in fact ada yang buat 6 bulan, ada yang buat 8 bulan. Tapi yang biasa datang kat doktor ni setahun macam tu. Senang sikit ambil darah dia. Okay, so jadi lepas, tapi benda ni general lah. So jadi kan soalan ni seterusnya tu dia kata macam mana nak tambah kalsium. Yang ni yang doktor nak kena tekankan sikit. Ambil kalsium bukan daripada susu. Ada makanan banyak lagi. Kalau dia tengok, pergi Google lah kan. Kan yang apa calcium rich food yang paling doktor suka spinach lah, bayam. So jadi spinach tu, almond, benda-benda yang high calcium tu. Bukan semestinya daripada dairy products. So jadi budak yang dah makan lepas setahun, dua tahun, kita bukan dependent on milk. Kalau kita kata dependent on meat and breast meat sahaja memang tak cukup ya? Tapi mak boleh bekalkan kalsium daripada susu ibu jua dia sendiri ya? Tapi katalah dia nak stop breastfeeding later on, dia tak perlu nak fikir oh nak startkan apa-apa. Kalau dia rasa dia boleh makan minum susu soya tak perlu pun sebenarnya bagi yang dalam formula milk. Sebab formula ni sebenarnya macam saya cakap tadi, high sugar content. So kita tak nak. High sugar content, ada preservative, ada tah macam-macam bahan kimia lah dalam tu. So kalau soya formula lagi lah risiko dia tinggi kepada aluminium contamination. Kalau study menunjukkan soy is the most highest level of aluminium contamination. So memang saya tak galakkan. Yeah? So jadi kalau nak minum soya lah. Soya yang you buat sendiri kat rumah. Doktor memang perah sendiri. Jahit kain putih tu jahit perah sendiri soya kat rumah. So itu lagi bersih. Lagi bersih. Tapi kita tak expect lah soya tu memberi kalsium. Kalsium tu daripada pemakan yang seimbang. Macam doktor cakap tadi, seimbang dan seimbang. Okay, balance diet. And then eat the rainbow. Ingat doktor cakap rainbow. Bila rainbow tu maksudnya multiple colours in the one meal. Bukan hari ni carrot aja, esok broccoli aja. Macam tu tak boleh. Eat the rainbow. Okay. Yep. Soalan seterusnya, saya susukan anak dan anak saya alergi pada apa yang saya makan. Adakah alergi ini akan berterusan terhadap anak saya? Saya jadi takut nak makan makanan itu lagi. Allah kesiannya dengan mak dia ni. Ya Allah, minta maaf lah puan. Okay, risiko betul. Okay, jadi you kena try. Dia bukan semua makanan. Okay, tak adalah semua orang alergi pada ada 54 bahan makanan, 54 dekat alergi. So jadi you kena mungkin anak you umur berapa, kalau rasa macam perlu buat test, baby kena buat test lah. Tapi kalau tak sementara waktu ni, kita buat lah allergic test dulu ya. Kalau reject allergic test tu certain thing, mak kenalah pantau pemakanan dia sendiri. Kalau ini boleh, ini tak boleh. Tapi masalahnya bila budak tu dah flare, kita nak pantau, kita nak tahu food apa pun tak boleh. Jadi mak cuba Stop dulu. Apa benda yang dia rasa allergic food, stop dulu. Mungkin makan vegetarian first. Tapi mak kena ambil tablet iron lah. Sebab dia tak ambil poultry. So jadi apa-apa, mungkin fish, ambil fish yang mungkin salmon pun kadang-kadang ada orang allergy. So jadi macam benda-benda yang sardin ke mackerel ke apa, nanti dulu, tunggu dulu. So jadi mungkin ambil macam ikan-ikan yang less allergy lah. Ikan merah, jenis macam tu. Jadi bila you ambil tu, try dulu, reducekan tu and then treat dia punya symptom dulu. Dah treat symptom dia, dah well control, baru kita boleh mak try makan. Sebab kalau anak masih ada symptom dan kita nak try pun kita tak tahu sebenarnya dia ni allergic kepada apa. Memang dia dah ada symptom tu.
So jadi pastikan bila kita nak try, kita rawat simptom dia dulu. Mark off dulu benda-benda yang kita suspect, crustacean thing semua tak payah makan dulu. Eh? Shellfish ke apa tak payah makan dulu. Eh? Kalau nak makan ayam tu tengok dulu. Eh? Tengok ayam organik ke tak organik ke. Ha, eh? So jadi lepas tu bila dia dah makan, apa ni, dah stop tu, dia dah simptom dah well control, masa tu kita introduce. Kita mak makan and then tengok simptom pada anak. Mak makan, tengok simptom pada anak. Ini kalau anak yang memang ada yang tak makan lagi lah, baby yang memang fully breastfeeding. So tapi pastikan anak tu dirawat dulu. Dapatkan anak clear dulu, under control dulu. Baru kita boleh. Jadi anak standby dengan ubat-ubat maintenance, ubat-ubat kalau mucus flare, kita tahu apa benda nak buat. Macam tadi antihistamine, benda tu dah ada standby kat rumah. Sebab bila kita makan tiba-tiba, eh anak kita jadi macam ni, kita nak buat apa kelam babut. So mesti ada benda tu standby dekat rumah. Ubat-ubat antihistamine tadi lah. Soalan seterusnya, memang bolehkah vitamin C membantu alergi kulit? So kalau macam tu, berapakah dos yang sesuai? Vitamin C membantu alergi kulit. Bolehkah? Dia sebenarnya bukan membantu alergi kulit. Dia tak akan prevent. You kena faham, vitamin C tidak akan prevent from allergies. Yeah? Tak kisahlah eczema ke, resdung ke, apa ke. Tapi vitamin C improve in term of reducing severity. Maksudnya alleviate the symptoms. Alleviate maksudnya apa? Stopping, reducing. Murangkan, murangkan. Kurangkan risiko tu dan kurangkan risiko kepada infection. Itu yang penting. Dan vitamin C sangat penting as antioxidant. So kita tahu dalam badan kita banyak toksik kan. So ada dosing dia yang tertentu. Boleh tengok eh, kalau certain umur dos dia banyak ni. Kalau kita as woman eh, kalau kita kita boleh up to 1000 gram. 1000 kita ambil lah 1000 tu. Kita ambil sehari ya. So kalau overdose akan menyebabkan lah ada batu karang eh, kidney stone, kita tak nak. So jadi make sure kita ikutlah dos tu, ikut berat, ikut-ikut ni lah. Kalau macam budak umur dah 5 tahun ke bawah tu boleh ambil sampai 300 gram eh, 300. Okey. Soalan seterusnya, adakah possibility baby dah setahun lebih tiba-tiba doktor diagnose dia ada allergic susu ibu? Wow. Ada possibility macam tu tak? Tak. Dia bukan allergic pada susu ibu. Dia allergic pada protein yang susu ibu, dalam susu ibu tu yang ibu makan. Macam saya cakap tadilah, eggs. Contohnya eggs. Ini mungkin dia masuk lambat kot. Kalau dengar daripada awal mesti dia tahu. Okey, budak yang ada susu ibu, ya, budak yang ada allergic bukan allergic pada susu ibu tu. Maksudnya dia ada bahan ibu tu yang protein ni saya cakap tu yang dia sensitif. Dia masuk ke dalam breast milk. Yes, maksudnya dia kena tahanlah, dia kena avoid lah benda tu. Tapi bukan avoid daripada bagi susu ibu. Dia tak akan allergic secara natural ni, susu ibu alpha lactalbumin tak akan allergic pada manusia. Sebab itu yang memang dia perlukan untuk gut baby. Susu ibu protein dia adalah alpha lactalbumin. So yang tu tak akan jadi allergic. Okay. Ada satu soalan dia drop kat itu prior research saya. Kalau daripada result allergic test anak saya, contohnya gluten dan wheat flour pada skala 1, dairy products is 3 severe. Maksudnya gluten boleh dibagi dengan kadar sikit-sikit ataupun macam mana? Terima kasih. Okay, macam saya cakap tadi, kadang-kadang allergic tu positif tapi dia tidak ada symptoms. Doktor dah cakap tadi kan, doktor kata kadang-kadang allergic result memang ada. Dia satu, nilai satu. Dia mungkin baru triggered. Dia baru triggered. Benda tu baru nak naik IgE punya level. Tapi bila kita bagi, mungkin tak ada reaction. Tapi mungkin kalau kita introduce dah makan, dah makan, dah makan lagi banyak kali, mungkin IgE tu akan bertambah, bertambah, bertambah dan jadi 3, jadi 4, kita tak tahu level tu. Jadi to be cautious. So kalau try sikit, kalau rasa macam tak boleh nampak simptom, terus off. Maksudnya dia dah ada lah, trigger tu dia dah ada. Faham eh? So level 1, very weak ya, antibody detection. So tapi dah ada lah. Okay, so jadi nak kata stop terus, yelah kalau kita tengok simptom tu tak ada, kita boleh bagi makan. Okay.
Ya, saya rasa kita sudah sampai ke penghujung soalan Q&A ni. Sudah tak ada apa-apa soalan. Banyak soalan ya. Ya. Banyak supportive lah participants hari ini. kalau macam tu, mungkin Dr. Harim boleh bagi berikan sedikit take home message sebelum kita tamatkan sesi webinar hari ini. Silakan. Okey, kepada semua ibu bapa yang apa ni apa tadi yang join kita punya ni kan, doktor ke bukan doktor ke, harap fahamlah apa yang saya sampaikan hari ini, tahu membezakan apa tu food allergy punya symptom dengan apa itu food intolerance eh. So jadi jangan simply-simply kita put the conclusion generally kita kata semua food ni different people, different body have different allergy pada food tu. Jadi kita tak boleh, kalau kita kata kita ni allergy pada tea, kita pun cakap dengan orang lain, kita pun orang lain pun tak boleh ambil benda tu, allergy pada sesuatu tu. Dan pastikan setiap kali kita ada anak-anak kita mengalami simptom-simptom yang macam saya cerita tadi tu, bawa pergi jumpa doktor cepat-cepat untuk find out eh. And then pastikan pemakanan yang sihat. Again, doktor cakap seimbang dan seimbang eh. Untuk pastikan kita punya gut healthy ya. Macam orang cakap ada leaky gut lah apalah tu, doktor tak cerita lagi. Kalau cerita panjang lagi, Johnson. Ya. Okay, saya rasa kita sudah sampai ke penghujung sesi webinar hari ini. Sekali terima kasih atas perkongsian doktor dan juga semua soalan-soalan yang sportif eh. Banyak-banyak fans ya doktor. So terima kasih atas hadirin sekalian. So anda boleh tekan button yang merah tu leave. So kerana kita sudah sampai ke penghujung sesi webinar hari ini.